subscribe to my. Assalamualaikum dan selamat kembali ke NHA Tube. So hari ini saya akan cerita berkenaan iaitu satu topik iaitu Yahoo. Pasti akan mengenali Yahoo pada satu ketika dulu. So maksudnya rata-rata rakyat Malaysia ataupun pengguna memang akan ada, yang paling basic pun akan ada Yahoo email. So pada zaman muda-muda kita memang kita ataupun zaman dalam 80-90-an kita akan biasa guna Yahoo. So daripada berita semalam iaitu 14 Oktober, so Yahoo Group iaitu satu segmen milik laman web Yahoo akan menutup operasinya pada 15 Disember depan apabila platform berkenaan dilihat tidak lagi relevan, terutamanya penurunan jumlah pengunjung sejak beberapa tahun lalu. Okey. Fungsi email Yahoo Group akan dihentikan selepas 15 Disember, namun platform email masih beroperasi seperti biasa. Okey, ia juga merupakan perancangan strategik oleh syarikat telekomunikasi terkemuka Verizon yang melakukan membeli laman web Yahoo pada 2017. Dan pengumuman untuk menutup Yahoo Group telah dihantar menerusi email kepada pengguna-pengguna. Okey, pada satu ketika dulu Yahoo ini memang amat famous dan terkenal di serata dunia disebabkan dia dah tak berapa menarik perhatian pengguna. So maksudnya naiknya Google, naiknya Facebook dan lain-lain medium sosial menyebabkan penurunan dan menyebabkan penurunan dan ekonomi kepada Yahoo tersebut. Okey, sejarahnya, okey, dia punya kronologi. Okey, Yahoo Group telah dilancarkan pada 19 tahun yang lepas, iaitu pada tahun 2001. Iaitu dia menghadapi tempoh yang agak suram dan platform berkenaan semakin dilupakan dan semakin susut daripada segi ekonomi disebabkan beberapa kemunculan medium yang baru. Okey, syarikat Verizon tadi telah memaklumkan tidak mempunyai perancangan untuk melakukan pemulihan. So, kepada segmen khidmatan dan ia bakal ditutup untuk kebaikan semua pihak. Syarikat telekomunikasi iaitu Verizon itu juga mengumumkan bahawa pengguna tidak boleh memuat naik kandungan baru seperti pembincangan merusi platform. Maksudnya dia takkan ada online untuk macam kita ni lah, macam face to face sebab COVID ni kan sekarang ni kan. Okey, selepas 21 Oktober bulan ni. So Yahoo takkan ada lagi lepas ni, tetapi email masih berjalan, maksudnya masih aktif. So itulah nostalgia dan legend kita mengenai Yahoo. So sekarang ni kita dah ada Google yang naik, Facebook dan bermacam Instagram yang medium, dan dan Yahoo semakin dilupakan. Okey, sampai di sini saja saya punya perkongsian. Assalamualaikum. Support saya dengan tekan button like dan tekan button subscribe. Terima kasih.